Salam sejahtera. Saya Lim Sui, pegawai farmasi dari Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak. Tahukah anda COVID-19 dapat dirawat? Sekiranya anda pesakit COVID yang mengalami gejala ringan sehingga sederhana, ubat antiviral Paxlovid kini dapat digunakan sebagai rawatan. Untuk golongan yang berisiko tinggi, walaupun bergejala ringan, anda juga dinasihatkan ke pusat penilaian COVID ataupun fasiliti kesihatan yang berhampiran. Kesihatan anda akan dinilai dan kesesuaian pengambilan rawatan Paxlovid akan ditentukan. Untuk maklumat lanjut, layarilah laman web ataupun laman Facebook rasmi Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak.